Sebarang tumbuhan bahawa Malaysia bersekongkol dengan mana-mana negara asing berhubung kes kematian Kim Jong-nam disifatkan penghinaan yang amat besar terhadap negara ini. Menurut Menteri Luar Datuk Seri Anifa Aman, pihak Kedutaan Korea Utara hendaklah memberi kerjasama penuh kepada kerajaan Malaysia. Ia bagi memastikan siasatan dijalankan dengan rapi dan bukan menimbulkan cakwa sangka terhadap siasatan tersebut. Ia sebagai kenyataan balas kepada Duta Besar Korea Utara di Malaysia, Kang Chol, yang mengedarkan kenyataan akhbar mengandungi beberapa tuduhan terhadap siasatan kes berprofil tinggi itu. Tegas beliau, siasatan polis adalah berdasarkan kesemua petunjuk yang ada.